Kan flywheel ni dia dah ikat dekat mesin. Tengok. Jadi dia nak mesin bagi rata sini lah. Hilangkan balik bekas dia bengkok tu. Sekarang tengok meter dulu. Okey, nampak dia ada bekas kena tak kena tu, menandakan flywheel ni bengkok. Kita dah check tadi flywheel ni ada bengkok. Okey, kita berhenti dulu. Kita tengok. Dia ada bengkok dekat kawasan sini. Sini tak ada kena. Sekarang dia nak skim flywheel ni. Jom kita tengok macam mana dia skim flywheel lah. Dia skim tak banyak pun, dia buang yang mana bengkok saja. Yang mana ada bengkok, dia buang. Selalu kita tengok orang buat skimming disc. Hari ni kita skim flywheel. Skimming flywheel. Yang mana dah tukar kelas tapi slip, boleh bawa datang sini bagi kita skim. Skimming flywheel. Tengok, dia dah makan dah. Nanti dia sampai bawah sini, dia siap. Sampai habis, macam mana proses skimming flywheel. Dia sekarang ni skim ni, dia skim yang bekas terbakar lah. Yang flywheel tu dia terbakar. Bila terbakar, dia slip. Masuk dia pun, kereta pun mengaung je. Bunyi mengaung je lebih. Perginya tak. Haa, ni je. Masalah dia macam ni. Kelas dah terbakar. Kita skim balik dia punya flywheel. Dekat sini macam-macam ada dia buat. Macam-macam ada. Baiki spot rim, cat spot rim. Semualah. Boleh call lagi sikit dan dapat lihat hasil dia macam mana. Lagi sikit je lagi. Lagi sikit lagi dah nak siap dah flywheel ni. Dah nak siap dah. Nampak kita pun dah nak habis potong. Yang tengah menonton boleh tekan button subscribe dan share. Okey, sini semua banyak kerja-kerja buat skimming flywheel. Sekarang yang ni pun satu orang nak skim juga. Yang ni pun satu orang nak skim flywheel juga. Ni kecil sikit tapi belakang dia dah lighten bagi ringan. Flywheel kalau nak potong bagi ringan, nak ikut berat pun boleh bawa datang sini. Okey, jom kita tengok yang ni dah siap. Alhamdulillah dah siap dah. Kita tengok hasil dia. Okey, nampak. Yang sini ni nampak bekas macam panau ni, macam panau sini ni. Tu tanda dia dah pernah terbakar. Kelas dah terbakar kat kawasan ni. Okay, sekarang kita skim bahagian luar pula. Bahagian dalam dah. Jom bahagian luar. Okay. On mesin. Kita potong yang bahagian dalam ah, yang bahagian dalam. Sekarang bahagian luar pula. Bahagian luar.
bengkel-bengkel yang nak skim flyway boleh hantar LAN Automotive Engineering Work. Harga kita boleh bagi harga bengkel. Semua boleh bagi tahu je. Lagi sebiji ni nak skim flyway juga. Nampak yang ni dah makan juga. Sama juga bekas terbakar sini. Dia ada bekas terbakar ni sini. Yang ni pun lagi sikit lagi dah nak siap. Tonton sampai habis. Sampai habis baru kita faham dia. Yang belum tekan button subscribe, boleh tekan button subscribe ya. Lagi sikit. Yang ni dah sampai bawah. Kira dah siap dah. Okey, ni pandangan tepi ya. Ni pandangan depan. Okey, pandangan depan. Memang cun-cun lah. Ukur pun pakai meter. Pakai meter ukur. Bukan pakai agak-agak lah je. Tak boleh agak-agak. Pakai meter ukur. Okey. Dah nak siap dah. Lagi sikit je lagi. Lagi sikit je lagi. Tonton sampai habis lah. Sampai habis video. Baru kita boleh tahu flyway ni dah skim dia jadi macam mana. Lagi sikit lagi dah nak habis dah. Lagi sikit lagi. Yang hitam tu. Tinggal yang hitam je sikit. Ini bahagian luar. Nak upgrade kelas plate lagi besar pun boleh. Macam 1.5 nak masuk kelas plate, 1.6, 1.8, semua boleh. Nak bagi lighten, nak bagi ringan, nak bagi pickup, semua boleh bawa datang ni. Dan kita potong depan aja. Lagi sikit lagi dah nak siap dah. Potong flywheel ya. Skimming flywheel. Okey, lagi sikit. Cun-cun siap. Alhamdulillah dah siap. Berkilat. Oh, flyway skim berkilat tu. Cantik. Nampak. Come. Yang mana nak flyway come macam ni, boleh hantar dekat LAN Automotive. Sekarang dah siap. Jom kita tengok. Ha. Nampak? Berkilat. Tu hasil dia. Cantik. Okey, jom kita masuk pin dulu. Masuk pin dia. Dia ada pin, masuk balik. Lepas tu bagi dekat mana. Ni pin dia. Pin dia. Ada 3 biji ni. Pin dah masuk. Dia ada. Dah siap dah.